Kita dapati yang bukan angin ribut tapi banjir. Oleh kerana ini pulau, Langkawi ini pulau, banjir tak lama pasal air banjir tu dia lari ke cepat. Walaupun demikian pada mulanya ada masalah lah. Dan juga berkenaan dengan ribut di tempat ini, yang mana banyak rumah sudah runtuh, buku hilang dan tak boleh, penduduk tak boleh tinggal di rumah. Saya ucap tahniah dan terima kasih kepada Tuan Pegawai Daerah dan komiti wakil-wakil rakyat, serta juga berbagai pasukan termasuk polis. Kita ada peruntukan untuk memberikan semula. Mungkin tak sampai macam dulu lah, tapi mereka akan diuntukkan, mereka dapat balik ke rumah mereka.